Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Academy YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh uh, cikgu ucapkan kepada semua pelajar-pelajar yang telah pun uh, masuk awal uh, bagi sesi kelas PDPR bersama dengan cikgu pada pagi ini. Okay. terima kasih cikgu ucapkan dan cikgu mengalu-alukan uh, pelajar-pelajar yang lain pun uh, boleh turut serta bersama-sama dengan uh, kelas cikgu pada pagi ini ya. Okey, baik pelajar. Ha, sebelum tu, sebelum kita mulakan kelas, kita dahulukan ya dengan bacaan doa umur kitab Al-Fatihah. Okay, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Salam perkenalan dari cikgu. Mungkin ada yang telah biasa ya, ha, mungkin ada yang telah biasa mengikuti kelas bersama-sama dengan Cikgu. Ha, mungkin ada yang baru berkenalan dengan Cikgu. Okey, Cikgu lebih dikenali sebagai Cikgu Sensei ataupun Cikgu Maria Santi. Ha, Cikgu mengajar di SMK Merata Besar Tawau Sabah ya. Okey, jadi belajar belajar boleh boleh letak bolehlah letak nama anda di ruangan chat ya. Okey, boleh letak nama anda di ruangan chat dan juga sekolah anda. Okey, sebagai tanda kita berkenalan ya pada pagi ini. Okey, baik. Uh, cikgu ingatkan sebelum kita melanjutkan sesi pembelajaran pada pagi ini. Okey, terdapat beberapa pesanan-pesanan penting yang cikgu nak ingatkan. Yang pertama sekali berkenaan dengan mata kredit ya. Bagi pelajar-pelajar yang menunggu, uh, okey, yang ingin menebus mata kredit, okay, anda kena tunggu daripada awal kelas sampailah habis. Cikgu akan sebut pada masa-masa tertentu ya Okey dan uh, jadi cikgu harapkan anda sambil uh, menebus mata kredit uh, Kalau boleh anda utamakan ya ilmu uh, Ilmu yang anda perolehi ya Jangan kita asyik-asyik tengah mengajar Kamu tengah tanya mata kredit ya Uh, sebaiknya kamu dengar apa yang cikgu ajar, guru-guru kamu ajar ya. Bila cikgu bertanya, kamu jawab dengan pantas di ruangan cek. Okay. Okay, dan nanti um, di akhir siaran, barulah cikgu akan beri kamu link e-sijil seperti biasa. Khusus kepada yang memiliki email e-didik sahaja ya. Dan uh, sedikit pesanan pada pelajar, okay, kalau boleh anda kenalah rajin ya, sentiasa semak jadual-jadual di portal ya, laman web portal Akademi Youtuber Malaysia untuk melihat jadual tuition online percuma ini ya, okay, selama uh, sekali percuma dan insyaallah selamanya percuma, okay. Salam perkenalan dari cikgu. Okey, boleh cikgu nampak dulu nama-nama anda. Ha, boleh cikgu tengok dulu. Siapakah yang telah hadir kelas pada pagi ini? Pelajar-pelajar di luar sana, boleh kita boleh anda sebutkan nama-nama anda di ruangan chat. Anda dari sekolah mana ya? Okey, sambil tu bersedia ya. Sambil tu bersedia untuk membuka buku teks ya buku teks tingkatan 5 hari ni cikgu akan fokus tingkatan 5 okey tingkatan 5 di buku teks muka surat 144 ya okey uh, fokus kepada buku teks di muka surat 144 okey Okay, minta maaf ya. Cikgu baru tengok nama-nama anda. Okay, baru cikgu nak baru refresh. Cikgu punya YouTube di handphone. Okay, uh, terima kasih Lingtan Cia. Uh, okay, dan beberapa pelajar yang lain yang tidak menyebut namanya. Okay, pelajar ready ya dengan bab pucuk. Cikgu akan menyambung hari ini. Tujuh. dua dasar pendidikan kebangsaan ya. Okay, dasar pendidikan kebangsaan ini. Uh, adalah salah satu uh, langkah ya langkah yang telah kita bincang dah, daripada minggu lepas okey yang mana topik ini berkisahkan tentang perpaduan ya membina kesejahteraan negara yang pertama sekali melalui aspek perpaduan okey kerana minggu lepas kamu telah belajar topik apa yang dikatakan dengan perpaduan dan apa yang dimaksudkan dengan integrasi nasional Okey yang mana dahulu zaman penjajahan aa, Aspek perpaduan ini tak wujud ya Kerana dasar British iaitu dasar pecah dan perintah Yang memisah-misahkan kaum aa, Sama ada dari segi pertempatan yang berbeza Kegiatan ekonomi yang berbeza Pekerjaan maupun pendidikan ya Dan langkah-langkah ke arah perpaduan lah Dari segi politik, ekonomi dan sosial Dan aa, usaha yang kedua untuk mengang uh, untuk memartabatkan uh, usaha untuk mengukuhkan perpaduan ini adalah melalui dasar pendidikan. Uh, sebenarnya yang kita lalui sekarang ni pun uh, adalah salah satu daripada elemen dasar pendidikan ya. Tanpa kamu sedari, uh, okay, pembelajaran kamu itulah yang termasuk di dalam dasar pendidikan yang mana kamu punya aspek pembelajaran, subjek, aliran, itu semua kita sama sahaja di seluruh Malaysia ya, tak ada beza. Okey, seterusnya kita ni cikgu sempat minggu lepas ya, cikgu perkenalkan dengan anda apa yang dikatakan dengan dasar pendidikan kebangsaan ya. Okey, dasar pendidikan kebangsaan Uh, dia lebih fokus, uh, fokusnya kepada ini kan Hari itu fokus kepada ni perpaduan kaum ya Okey, melalui penyata razak uh, Ini semua dasar lah ni ya, sebelum merdeka Ordinan pelajaran, uh, laporan Rahman Talib Dan laporan jawatan kuasa kabinet Ini semua dasar okey dan berterusanlah sehingga hari ini ya aa, sehingga hari ini pelbagai dasar pendidikan yang telah dilaksanakan. Okey tetapi matlamat tetap satu iaitu perpaduan. Okey dan juga aa, ini ya aa, matlamat perpaduan rakyat dan juga tenaga kerja mahir. Okey kita ada ilmu dan kita juga boleh menyediakan menyiapkan diri kita untuk menempuh alam pekerjaan. Ha, jadi boleh faham ya. Okey pelajar boleh buka muka surat satu empat empat ya. Ha, nanti cikgu akan tanya bagi-bagi uh, beri anda soalan jadi anda boleh jawab ya. Okey jadi okey pendidikan di Malaysia ini uh, memenuhi keperluan negara uh, menggalakkan perkembangan ini kebudayaan Ha, ekonomi, politik dan sosial Melahirkan rakyat yang berilmu ha, Bukan sejak kita berilmu Seimbang dan juga harmoni ha, Inilah nanti yang akan membawa Keharmonian dan kemakmuran pada negara Okey baik ha, Seterusnya lagi ha, Melalui ordinan pelajaran ha, Cadangan razak tadi telah ditambah baik ya Uh, untuk mengukuhkan lagi semangat kekitaan dan juga kebersamaan. Okey, seterusnya melalui, uh, Waalaikumsalam Arfa melalui uh, laporan Rahman Talib. Uh, laporan Rahman Talib, Waalaikumsalam Syamnurin, okay. telah diperkenalkan oleh Abdul Rahman Talib yang pada masa itu menjadi menteri pelajaran ya. Dan dalam laporan Rahman Talib ini dia punya matlamat okey menyemak semula uh, dasar dalam penyata Razak tadi diperkukuhkan ya. Dan antara cadangan Rahman Talib uh, di sinilah beliau menekankan peranan bahasa Melayu ya uh, sebagai bahasa pengantar di semua peringkat pendidikan. Okey dan seterusnya kurikulum yang sama di semua jenis sekolah untuk mewujudkan perasaan cinta negara. Okey, subjek sejarah diperkenalkan dengan tujuan ya menanam perasaan cinta negara dan mewajibkan subjek tata rakyat. Mungkin kalau hari ini tata rakyat ini lebih kepada rukun negara ya, lebih kepada rukun negara, toleransi, Kerjasama persefahaman kaum. Okey, okey. Uh, uh, ini pelajar tengok. Ya, inilah dasar pendidikan ke. Ini antara antara dasar pendidikan kebangsaan. Okey, uh, seterusnya dasar yang seterusnya adalah kajian Aminuddin Baki. Okey, cuba pelajar nyatakan. Apakah cadangan-cadangan Di dalam kajian Aminuddin Baki Okey, pelajar boleh rujuk Buku teks, bagi pelajar Tingkatan lima boleh rujuk Buku teks, muka surat satu Empat Lima, pelajar-pelajar Yang bukan tingkatan Lima, boleh kamu Cari pada paparan Cikgu, kalau kamu dapat jumpa Alhamdulillah okay. Dalam kajian Aminuddin Baki ni, beliau ni antara tokoh ya yang pernah menjadi pengarah pendidikan ya. termuda. pada masa itu beliau berusia 36 tahun ya sudah menjadi pengarah pendidikan. Beliau ni peranan beliau sangat banyak ya. Beliau juga terlibat dalam pemben, pem, uh, penyelarasan penyata Razak, penyata Rahman Talib. Okey, Ringtan, mewujudkan sekolah kebangsaan, menggabungkan semua etnik dan kaum. Okey, bagus Ringtan. Aminuddin Baki punya dasar uh, berbeza sedikit ya. Tak sama dengan dasar-dasar yang lain. Kalau dasar Razak, lebih kepada perpaduan, kurikulum yang sama. Begitu juga dengan Rahman Talib. Dasar razak itu dimurnikan lagi dan Rahman Talib telah menambah tadi subjek sejarah dan juga tata rakyat. ya. Kalau Aminuddin Baki, apa penekanan kepada Aminuddin Baki ini? Apa penekanan beliau terhadap sistem pendidikan pada masa itu? Okay, kalau kamu nampak di sini, selain daripada yang disebut oleh Lingtan, inilah sebenar kelainan kajian Aminuddin Bakia, ya. sekolah aneka jurusan. Sebab itulah kamu nampak pada hari ini sekolah kita pelbagai jurusan. Okay, pada dulu dahulunya, tujuan sekolah aneka jurusan ini untuk menampung pelajar yang gagal supaya pelajar yang gagal tu tak berhenti di situ sahaja ya. Dan ha, kursus kemahiran amat dipentingkan. Ha, dua ni kelainan beliau ya. Sekolah aneka jurusan kursus kemahiran. Tujuan kursus kemahiran melahirkan pelajar-pelajar yang mahir yang bersedia untuk masuk bidang pekerjaan dan SK sekolah kebangsaan ya. Okey bagus Lita, Okey terima kasih aneka jurusan, nampu pelajar yang gagal. Okey, panjang jawapan Intan. Terima kasih Intan. Okey, itu sahaja untuk kajian Aminuddin Bakir. Okey, kita ke dasar pendidikan yang seterusnya. Okey, sebelum tu, cikgu berikan dahulu kod uh, mata kredit yang pertama. Okey, tolong dengar ya. Kod mata kredit yang pertama adalah nombor sembilan. Okey. Kod mata kredit yang pertama adalah nombor sembilan. Okey, nombor sembilan ya. Let nombor sembilan. Okey, cikgu teruskan. Okey, dasar yang seterusnya, apakah lagi dasar pendidikan ni yang seterusnya adalah laporan jawatan kuasa kabinet. Kamu jangan hairan ya nama-nama ni. -nama ini adalah istilah-istilah dasar ya, dasar-dasar pendidikan Malaysia ni. Perkembangannya daripada sebelum merdeka sampailah ke zaman 60-an, zaman 70-an ya. Okey, nampak ni laporan jawatan kuasa kabinet. Okey, laporan ini wujud tahun 1974 ya. Dan tujuan laporan ini dibuat ni mengkaji semula ya. Sistem pelajaran kebangsaan tadi semula ya. Sistem pelajaran kebangsaan yang telah diumumkan oleh Menteri Pelajaran tahun 1979. Okey, cuba pula kamu senaraikan apakah isi kandungan, apakah cadangan-cadangan di dalam laporan ini. Ha, cuba kamu beri jawapan di situ. Ha, kalau tadi Amiruddin baki cadangan beliau sekolah aneka jurusan dengan kursus kemahiran. Kalau laporan jawatan kuasa kabinet, uh, apakah ciri cadangan-cadangan uh, uh, yang telah dicadangkan dalam laporan ini yang ingin dilaksanakan uh, dalam sistem pendidikan uh, negara pada masa itu Malaysia? Nah, cuba kamu cari uh, pada paparan cikgu apakah yang cadangan-cadangan uh, uh, di dalam laporan ini apakah cadangan-cadangan dalam laporan ini kala tadi kamu nampak penekanan laporan Rahman Talib uh, menekankan bahasa Melayu menekankan kurikulum yang sama subjek sejarah okey uh, lintan menekankan aktiviti kokem Ha, melibatkan semua kaum. Ha, lepas tu, uh, UB, ha, unit beruniform, ha, sukan dan permainan serta persatuan. Okey, diwujudkan, amat-amat ditekankan untuk semua kaum. Okey. Okey, kamu nampak ya, ha, perbezaan laporan jawatan kuasa kabinet. Okey, pendidikan kerohanian betul ya tambahan di sini yang ini ya pendidikan kerohanian bahasa Melayu masih lagi ditekankan dimartabatkan dan uh, ini ya uh, pembaharuan dalam laporan ini wajib uh, sampel yang kita ambil sekarang ya peperiksaan awam jadi kamu tahu ya sejarah peperiksaan awam itu Ha, dari sinilah wajibnya semua pelajar mengambil peperiksaan awam ya? Dan bahasa Melayu ditekankan ha, Demi memupuk perpaduan okay. Pendidikan kerohanian bagi uh, pelajar yang beragama Islam Pendidikan Islam Yang bukan Islam, pendidikan moral Dan aktiviti kokem ha, Di sinilah kelainan laporan ini Dan seterusnya daripada laporan ini terhasillah Ha, kurikulum bersepadu sekolah rendah, kurikulum bersepadu sekolah menengah, ha, yang kini menjadi KSSR kurikulum standard sekolah rendah, kurikulum standard sekolah menengah. Apa perbezaan kurikulum ni? Kamu nampak ya? Apa perbezaannya dari segi konten buku teks ya? Konten buku teks sudah berubah ya, berubah warna, cantik, susunan cantik banyak peta IT, banyak konsep-konsep kajian ya di buku-buku teks anda, okay? buku teks ini yang dikatakan pembaharuannya di dalam KSSM ni. kamu punya uh, konten buku teks itu tidak kepada fakta semata-mata ya. Minta anda buat kajian, buat kajian itu ini. Okey, anda diminta untuk mencari maklumat-maklumat melalui internet, membuat pembacaan, itu kandungan uh, antara kandungan kalau dalam buku teks sejarah ya itu yang perubahan daripada KBSM kepada KSSM. Ha. Ini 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 dasar ya dasar antara dasar pendidikan persoalan kebat. <laughs> Lingtan. Okey, ha. ini antara dasar pendidikan. Okey, kita tengok pula dasar pendidikan yang seterusnya FPK falsafa pendidikan kebangsaan. Okey, falsafah pendidikan kebangsaan di buku di buku teks muka surat 146, okey. Dalam falsafah ini kamu nampak ya, uh, falsafah pendidikan kebangsaan ini asalnya adalah falsafah pendidikan negara. Okey, pada asalnya falsafah pendidikan negara digubal tahun 88 tujuan falsafah ini adalah memperteguhkan hala tuju ah ni ya hala tuju pendidikan dan juga fokus kepada perpaduan ya dan ditukar kepada falsafah pendidikan kebangsaan tahun 1996. Okey dalam falsafah pendidikan kebangsaan ini, okey kita punya pendidikan ini menyeluruh dan bersepadu, dan setiap pelajar mesti seimbang ni. Ha, kalau kamu perasan kamu, uh, penglibatan kamu di sekolah sama ada penglibatan dalam kelas, penglibatan di luar dalam aktiviti kokem, sama ada sukan, persatuan, itu semua membina ki, kamu punya jeri. Nah, J untuk jasmani, uh, kamu punya fizikal, Uh, sehat, cerdas emosi kamu stabil kamu boleh berfikir dengan matang uh, rohani uh, rohani kita boleh menerima agama ya kita boleh menerima pembelajaran agama kamu boleh memupuk sifat-sifat uh, rohani yang baik ya dan juga intelek intelek tu ilmu uh, semua keempat-empat ini tanpa kamu sedar sebenarnya telah terbentuk di sekolah dan antaranya antara matlamat pendidikan ini supaya Pelajar-pelajar uh, seimbang Okey, dari segi jasmani uh, Dari segi emosi, rohani dan juga intelek Kamu seimbang Inilah matlamat dasar kita sekarang ya Falsafah pendidikan kebangsaan ya Seimbang dari segi Jerry Okey, seterusnya nampak dasar pendidikan yang seterusnya Akta Pendidikan 1996 Okey dalam akta ini lebih menekankan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar utama ya dalam sistem pendidikan kebangsaan dan seterusnya bahasa Melayu ini wajib ya wajib di semua sekolah dan institusi pendidikan. Dan yang paling penting lagi dalam sistem pendidikan kebangsaan ini ya dalam akta pendidikan 1996 ni Okey, amat-amat menekankan bahasa Melayu uh, di semua sekolah swasta. Tak kiralah sekolah kah, kolej uh, kah, universiti kah. Okey, demi memupuk semangat cinta negara melalui subjek pengajaran bahasa kebangsaan, pengajian Malaysia, pendidikan Islam dan juga moral. Dari sini kamu nampak kesimpulan dalam dasar-dasar pendidikan ini dia tak lari ya dia tak lari dalam menekankan kepada penggunaan bahasa Melayu. Okey. Ha, dia tak lari daripada penekanan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar, bahasa perpaduan ya. Ha, inilah matlamat dasar-dasar pendidikan tadi menjadikan kamu kita ke, apa kita seimbang. Dari segi Jerry, ya, jasmani, emosi, rohani dan juga intelek. Okey, baik seterusnya Ah, ha, faham ya? Ah, ha, cikgu harap kau faham. Faham ya Lintan? Boleh faham Lintan? Ah, <laughs> ha, Lintan rajin jawab. Biasa pelajar kita lima ya. Ah, ha, tak apa Lintan. Mungkin kamu dah berkali-kali ya ikut kelas uh, bab tujuh ni. <laughs> Mungkin Lintan dah semakin ingat ya fakta-fakta di -fakta dalam bab tujuh ni. Ha. Uh. So rata-rata guru Ayu, sejarah Ayu ni ah uh, lebih uh, okay, Uh, telah membuat uh, Kelas pun menekankan Bab ini, kebetulan cikgu punya PDPR pun uh, Masuk kepada uh, uh, Bab ni ya Okey, seterusnya, tengok kepada Tajuk 7.3 Tadi kita belajar Tentang dasar pendidikan kan Dan sekarang ni pula Kepada bahasa Melayu Okey, bahasa Melayu Sebagai bahasa ilmu Okey, tolong bersedia di buku teks muka surat 148 ya. Okey, sebelum tu kita iklan dulu. Okey, kita iklan dahulu di sini. Kita iklan ya. Okey, kita selingan dulu. Kamu nak minum, boleh pergi minum ya. Hmm. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey, kita sambung. Okey, baik. Aa, sebelum tu cikgu berikan anda ya, Ah, kod mata kredit yang kedua. Okey, pelajar boleh ready. Okey, kod mata kredit yang kedua adalah nombor lima. Okey, kod mata kredit yang kedua adalah nombor lima. Okey, nombor lima. Okey, lima ya, nombor lima. Pelajar yang menunggu mata kredit ni aa, boleh salin ya nombor 5 Okay baik kita pergi topik kita ke topik 7.3 iaitu peranan bahasa Melayu ya Okay aa, memang bahasa Melayu ni sememangnya amat-amat penting aa, Sebab itu kita mesti amalkan bahasa Melayu ni terutamanya di sekolah ya aa, Janganlah kita gunakan bahasa masing-masing ya inilah tujuan kenapa bahasa Melayu diangkat ya so sebab itulah kerajaan memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Ha, nanti kamu tengok apa itu bahasa ilmu ha, dan juga sebagai uh, digunakan dalam bahasa rasmi. Okey, ha, tengok ini adalah usaha ya kalau kamu nampak pada buku teks itulah langkah-langkah memartabatkan bahasa kebangsaan. Okey, langkah yang pertama mewujudkan akta bahasa kebangsaan yang kedua bahasa rasmi dalam pentadbiran yang ketiga peranan UKM yang keempat peranan DBP Dewan Bahasa dan Pustaka. Ah ha, ya ini antara langkah-langkah kerajaan nak memartabatkan penggunaan bahasa Melayu. Okey mula-mula kita tengok undang-undang ya. Ha, macam biasalah ha, akta ini adalah undang-undang ya. Akta Bahasa Kebangsaan Okey apakah akta bahasa kebangsaan Okey bahasa Melayu dijadikan Okey sebagai bahasa rasmi Kenapakah bahasa rasmi Aa, Nak pupuk perpaduan kaum ini ya Okey akta ini undang-undang ini digubal tahun 67 Okey dahulunya dipanggil akta 32 Aa, Dan sekarang ini kalau dalam perlembagaan kita panggil ini ya Perkara 152 ini merujuk kepada bahasa. Ya, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dan tahun 71 barulah bahasa ini di bahasa Melayu ini akta ini dikuatkuasakan ya dengan lebih meluas. Okey, sekarang cikgu nak tanya, apa itu bahasa rasmi? apa yang dikatakan sebagai bahasa rasmi pentadbiran? Pelajar-pelajar tingkatan lima boleh jawab Manakala pelajar-pelajar yang bukan tingkatan lima Bolehlah merujuk pada paparan cikgu ya Sekurang-kurangnya kamu dapat manfaat Sebab yang kita cerita ni semuanya berkaitan dengan negara ya Tak kisahlah kamu tingkatan dua, tingkatan tiga Pelajar sekolah rendah Inilah yang sebenarnya yang berlaku dalam negara kita At least kamu sebagai rakyat Malaysia tahu ya Ha, tahu betapa negara kita, berapa kerajaan kita ini memartabatkan penggunaan bahasa Melayu ha, Sebab itu kita memang amat-amat uh, tekankan penggunaan bahasa Melayu Sebab so, itu kamu kena wajib, sebab so, itu kamu kena lulus ya Kamu kena lulus bahasa Melayu di dalam peperiksaan wajib SPM ya ha, Di sinilah kamu nampak uh, kepentingannya kita mengangkat martabat bahasa Melayu Okey, Lintan jawab bahasa yang digunakan ha, dalam pentadbiran, dalam pendidikan, dalam perdagangan dan juga kehakiman. Okey, apa itu bahasa rasmi? Adalah bahasa yang digunakan ya secara rasmi dalam pentadbiran negara. Okey, kalau ada persidangan, kerajaan pun menggunakan bahasa Melayu. Ya, Okey dan bahasa komunikasi bahasa rasmi pentadbiran adalah bahasa yang digunakan dalam jentera pentadbiran dan sebagai bahasa komunikasi. Okey dan mahkamah di mahkamah bahasa Melayu ini dikelari digunakan pada tahun 1990. Ha, ya. Okey ha, itu dikatakan sebagai bahasa rasmi. Okey cuba kamu tengok pula di buku apa yang dikatakan dengan bahasa ilmu? Aa, cuba kamu nampak apa pula yang dikatakan dengan bahasa ilmu Dapat? Lingtan dapat tak? Apa yang dikatakan dengan bahasa ilmu Bahasa rasmi tadi bahasa yang digunakan aa, Dalam urusan-urusan rasmi Sama ada kita di sekolah, di pejabat aa, Di mana-mana sahaja aa, Pusat perkhidmatan menggunakan bahasa Melayu Okey seterusnya kamu nampak pada buku teks muka surat 148 ya langkah yang ketiga nak memartabatkan bahasa Melayu ini adalah dalam sistem pendidikan. Okey cuba kamu senaraikan apakah langkah-langkah yang digunakan dalam sistem pendidikan apakah usaha-usaha kerajaan nak memartabatkan bahasa Melayu ini melalui pendidikan berkaitan ya dasar tadi kita dasar pendidikan menekankan bahasa Melayu begitu juga dengan tajuk ini bahasa Melayu bahasa kebangsaan dikaitkan lagi dengan pendidikan Okey, linkan jawab bahasa ilmu adalah bahasa yang jadi perantaraan untuk penyampaian ilmu di peringkat tinggi. Betul ya? Okey, cuba kamu jawab pula usaha-usaha kerajaan nak memartabatkan bahasa Melayu ini dalam sistem pendidikan. Apa yang telah kerajaan lakukan daripada dulu, ya, yang berkaitan dengan kepentingan bahasa Melayu ini di dalam sistem pendidikan. Okey, cuba pelajar senaraikan pembukaan sekolah menengah kebangsaan yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa perantaraan aling tan jawab dipergiatkan di seluruh negara. Okey, betul aling tan lagi. Apakah lagi usaha kerajaan di sini nak memartabatkan BM bahasa Melayu dalam pendidikan ini semuanya dilakukan hari-hari ini sekolah dulu-dulu sekolah umum ya nama sekolahnya dulu-dulu dipanggil sekolah umum ya sekarang menjadi sekolah kebangsaan ya dan bilangan guru ditambah bilangan guru terlatih dalam bidang bahasa Melayu sama dari sekolah menengah sekolah khas dan juga guru sekolah jenis kebangsaan ditambah. Betul ya? Guru-guru, peranan guru terlatih dalam bahasa Melayu. Okey lagi, apa lagi yang kita, yang, yang aa, dilakukan oleh kerajaan? Aa, memperkasakan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan. Guru khas disediakan dan semangat kekitaan dan bersatu dalam kalangan murid. Ya, yang sekarang yang kamu nampak pada paparan ini adalah usaha-usaha kerajaan nak memartabatkan bahasa Melayu melalui pendidikan. Ya, inilah langkah-langkahnya. Okey faham? Okey pelajar boleh faham. Seterusnya cuba kamu lihat pula peranan UKM. Ya. Ha, cuba kamu nampak di buku teks muka surat 149 ya Peranan UKM ha, Bagaimana pula UKM memainkan peranannya sebagai pusat keilmuan bahasa Melayu Okey nampak ya cikgu harap pelajar boleh faham apa yang cikgu paparkan Uh, inilah sedikit ringkasan berkenaan dengan peranan UKM ya. Okey, kamu nampak ya, uh, tadi UKM uh, kenapa dipanggil sebagai pusat keilmuan? Ah uh, okey, kerana apa itu bahasa ilmu tadi, bahasa perantaraan ya, bahasa perantaraan komunikasi. Contohnya kalau menganjurkan persidangan, konvensyen ya, contoh nak uh, membentangkan tentang ilmu kita gunakan bahasa Melayu dan mungkin disaksikan oleh pelajar-pelajar dalam negara luar negara. Ha, itu yang dikatakan sebagai bahasa ilmu. Bahasa ilmu ini boleh diterima oleh uh, sejagat. Ha, ya, ha, boleh difaham. Ha, ini katakan kita menggunakan, kita mengagungkan bahasa Melayu itu ya. Okey, apabila dalam sesi penyampaian ilmu di peringkat tinggi, di peringkat universiti ya. Okey, UKM Aa, memang memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu ini. OK, Aa, UKM pada 18 Mei 1970 memperkenalkan banyak bidang pengajiannya yang berkaitan dengan bahasa Melayu, memandangkan UKM ini adalah pusat pengajian yang pertama, Aa, pusat pengajian tinggi awam yang pertama di Malaysia, ya, Universiti Kerajaan yang pertama. Okey dan di dalam UKM tu adanya ni Institut Bahasa Kesusastraan dan Kebudayaan Melayu ditubuhkan. Lagi, dalam UKM telah ditubuhkan Pusat Penyelidikan dan Rujukan dalam aspek bahasa, sastera dan kebudayaan Melayu. Dan ini yang paling penting Atma Uh, Atmani masih wujud sampai sekarang. Atmani ringkasan untuk Institut Alam dan Tamadun Melayu. Okey, Atmani telah menjadi tumpuan penyelidik, sastrawan, karyawan dan kebudayaan pelbagai kaum sama ada daripada dalam negeri maupun luar negeri. Dan uh, sebab itulah UKM menjadi pusat keilmuan bahasa. Melayu ya peranan UKM. Dan UKM juga telah mengiktiraf antara sastrawan-sastrawan negara ya Muhammad Haji Saleh, Siti Zainon Ismail. Jadi cikgu harap kamu faham ya peranan UKM ini. Ha, nah, ya lebih uh, dahulunya dia lebih kepada menyelidik ya pusat-pusat penyelidikan mengembangkan bahasa sastra dan kebudayaan Melayu ya sehinggalah ditubuhkan Atma Uh, inilah pejabat inilah bangunan Atma uh, Institut Alam dan Tamadun Melayu Atma ni di dalam UKM ya Pusat pengajian ya Di dalam uh, UKM Bagi pelajar-pelajar be yang berminat Nak sambung pembelajaran dalam aspek bahasa ya As Aspek bahasa uh, mereka boleh uh, masuk lah uh, Dan dalam bidang ni lah ya uh, uh, um, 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 Adalah uh, um, mereka akan masuk lah ni uh, Ke dalam Atma ni ya Okey, boleh faham ya. Dan kita tengok aa, yang seterusnya peranan yang memartabatkan bahasa Melayu ini adalah peranan DBP ya, Dewan Bahasa dan Pustaka ya. Apakah peranan-peranan DBP? Cuba pelajar senaraikan. Apakah yang telah dilakukan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka? dalam mengangkat martabat bahasa Melayu. Okey, cuba pelajar senaraikan. kamu boleh buka teks muka surat 149. Ah cuba kamu cari di situ apa yang telah dilaksanakan oleh DBP ni. Dewan Bahasa dan Pustaka dalam mengartabatkan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu bahasa perpaduan. Nah, ha, coba kamu senaraikan. Oke, okay, coba kamu senaraikan peranan DBP. Ha, pelajar yang lain boleh jawab ya. Nah, ha, cikgu nampak setakat ni Lintan yang rajin jawab ya. Yang lain cikgu sudah katakan kan. Nah, ha, ini adalah ilmu. Nah, ha, inilah ilmu yang kamu kena tahu di Malaysia. Apa yang dilakukan oleh DBP. Ha, ya, apa yang telah dilakukan oleh DBP. Okey, Lingtan mengembangkan bahasa dan sastra Melayu ya. Okey, betul. Ha, sama juga seperti UKM ha, yang mana DBP lebih kepada penerbitan buku ya. Kalau kamu masih ingat ha, buku majalah-majalah Dewan Kosmik, Dewan Sastra, Dewan Masyarakat ya. Hmm. Dewan apa lagi ya? Nah, semua itu diterbitkan oleh DBP. Kamus kamus punya. Ah ha, kalau kamu nak beli kamus pastikan kamus yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka yang memang update penggunaan bahasa bahasa Melayu ya. Okey, lintan menggunakan bahasa Melayu dalam dalam komunikasi berkesan ya. Okey DBP ditubuhkan awal ya sebenarnya sebelum merdeka lagi tahun 56. Aa, di bukit timbalan johor baru johor setelah mereka mengadakan kongres bahasa dan persuratan melayu ke 3 Aa, dan mereka DBP ni memartabatkan bahasa melayu sebagai bahasa rasmi dan juga bahasa ilmu okey nama asal DBP ni dulu adalah balai pustaka nama asal DBP adalah balai pustaka dan, nah, kalau kamu nampak pada gambar, inilah pengarah DBP yang pertama, ya, Ungku Abdul Aziz. Beliau telah meninggal dunia, dan peranan beliau sangat banyak dalam mengangkat nih martabat bahasa dan sastra, ya. Okey, dan cawangan telah dibuka dari Pulau Pinang, Johor, Kelantan, Sabah dan Sarawak bertujuan mengembangkan lagi aktiviti bahasa dan sastra. Okey, sebagai medium perpaduan. Okey, antara usaha di BP, inilah tadi terbitkan buku, majalah, risalah, seminar, bengkel. Ini yang biasa kita buat di sekolah kan, bulan bahasa dan slogan bahasa jiwa bangsa. Slogan ini pun. Masih digunakan sehingga ke hari ini. Okey, terima kasih yang menjawab. Okey, cikgu harap kamu faham ya peranan langkah-langkah tadi nak memartabatkan bahasa Melayu ini aa, daripada akta, daripada undang-undang, lepas itu daripada bahasa rasmi, aa, dalam pendidikan aa, UKM, peranan UKM dan juga aa, peranan Dewan Bahasa dan Pustaka. Alright kita ke topik yang seterusnya ya. Okey, kita ke topik yang seterusnya ya, lintan. Okey, nanti ya siap lagi cikgu beri kamu kod yang ketiga, nanti sabar ya. Okey, kita ke topik yang 7.4 berkaitan dengan kebudayaan. Ah cuba tengok kebudayaan. Ah ha, ya mana ni kebudayaan ni? Okey, dasar budaya Ha, bila nampak gambar ni apa yang kamu bayangkan ya dasar kebudayaan ni apa yang kamu nampak ni dasar kebudayaan kebangsaan ni. Okay, sebab pelajar tengok apa yang kamu nampak dalam dasar kebudayaan. Ha, ini pun salah satu medium ya, salah satu perkara di Malaysia yang dikait berkait rapat ha, dengan pen, uh, perpaduan. Perpaduan kaum selain bahasa Melayu, selain pendidikan, nah dasar inilah budaya ya. Bila kita sebut sahaja budaya, dia berkaitan dengan kesenian, kebudayaan kaum yang pelbagai Melayu, lain Cina, lain India, lain dan kita sama-sama boleh terima. Nah, ya. Kita sama-sama boleh terima. Nah inilah yang sebab itulah dasar ini perlu kita mengangkat martabat kita mengangkat. Uh, maruah ha, budaya tu ya kita tidak pinggirkan ini dah dikatakan dan ini yang dimasukkan dengan dasar budaya ya okey sejarah pembentukan ha, kenapa boleh wujud dasar dasar ini tahun 71 ya okey pelajar bersedia dengan kod mata kredit yang ketiga adalah number satu Okay, kod mata kredit yang ketiga adalah nombor satu. Ha, satu ya. Kod mata kredit yang ketiga adalah nombor satu. Ha, satu ya. Okay, kita sambung. Ha, dasar kebudayaan kebangsaan. Okay, situ bukan. Nah, ha, setelah daripada Kongres Kongres kebudayaan Melayu yang dianjurkan oleh ini ya. Ha, ini yang bertindak ni. Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Dahulunya kementerian ini bergabung ya, Kementerian Kebudayaan, koma Belia dan Sukan. Hari ini kementerian ini sudah berpecah, portfolio lain-lain ya. Kebudayaan lain, belia dan sukan lain. Ah ha, ya. Okey dan seterusnya dalam Kongres Kebudayaan, Kongres ya, Kongres Kebudayaan Melayu ini dirasmikan oleh Perdana Menteri yang kedua, Tun Abdul Razak Hussein di dewan Tunku Chancellor UM KL dan digubal dan diperakui melalui kongres kebudayaan. kongres ya perjumpaan macam persidangan gitulah ya yang berkaitan dengan kebudayaan. Okey ada tiga prinsip utama. Okey ada tiga prinsip utama dalam teras kebudayaan ini ya dalam membentuk dasar kebudayaan ini ada tiga teras tiga teras yang amat dipentingkan ya yang pertama sekali teras kebudayaan rakyat okey yang menjadi tunjang kepada dasar ini okey unsur kebudayaan lain diterima dan yang paling penting ini Islam aa, tidak dilupakan walau pelbagai budaya sekalipun Islam aa, menjadi unsur penting Okey jadi sebenarnya menurut kata Tun Abdul Razak ini ya tengah ni kamu nampak dasar budaya ini sebenarnya membentuk identiti bangsa Malaysia. Ha, betul ya ha, kalau kamu nampak apabila citra warna diadakan ya uh, pelancong sangat teruja ya melihat pelbagai kebudayaan yang disajikan oleh rakyat Malaysia. Inilah kita, ha, inilah identiti kita, kepelbagaian kita ya. Kita punya identiti bangsa di Malaysia ini aa, di aa, melibatkan semua kaum, aa, semua kaum dan juga agama. Okey, yang mana bangsa di Malaysia ini mempunyai maruah kita mempertahankan maruah ya dan martabat aa, seperti bangsa-bangsa lain yang merdeka dan berdaulat. Jadi inilah konsep dasar budaya ni ya kepelbagaian kita, kebudayaan kita tidak dilupakan. Ha, kerana inilah kita punya identiti. Ha, ya. Dan kita nampak lagi uh, siapakah? Hmm, apakah matlamat? Ha, sudah tentu ya, matlamat penubuhan dasar budaya. Okey, cuba senaraikan apakah matlamat dasar budaya ini? Ha, boleh senaraikan linkan Apakah matlamat dasar budaya ini? Ada tiga Apakah matlamat pembentukan dasar kebudayaan ini Cuba senaraikan Apakah pembentukan Apakah matlamat Pembentukan dasar budaya ini Cuba linkan senaraikan Apakah matlamat pembentukan dasar ya Okey, perpaduan ya. sudah tentu tadi ni yang cikgu terangkan kuning ni ya. Perpaduan, kepelbagaian kita tu ya. Okey, lagi kepribadian. Ha, kepribadian dijaga, dipelihara kepribadian kaum ya. Dan kualiti. Kualiti hidup kita ini ya, kualiti hidup kita seimbang dengan kerohanian, dan juga pembangunan ha, kita punya hidup ni seimbang ya sama ada aspek rohani ataupun aspek pembangunan ha, memelihara kepribadian okey bagus Lingtan, kata kuncinya perpaduan kepribadian dan kualiti ha, inilah kata kuncinya ya perpaduan kepribadian dan juga kualiti okey dan seterusnya agensi ya kamu nampak tadi ya siapakah sebenarnya yang terlibat dalam dasar budaya ini ya selain daripada Kementerian Kebudayaan tadi ah ini ya kamu nampak Kementerian Pelancongan ah sekarang dipanggil Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan. Lagi Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Negara, Majlis Kebudayaan Negeri dan inilah Istana Budaya dan Asuara. Hmm, inilah peranannya ya. Okey, kualiti, perpaduan, keperibadian dan juga kualiti. Inilah agensi yang terlibat ya, yang mempertahankan, yang me, meng, uh, yang me, melaksanakan dasar kebudayaannya. Kementerian Pelancongan, Jabatan Kesenian, Majlis Kebudayaan Negeri. Uh, istana Budaya dan juga Aswara. Okey. Apa itu Aswara? Uh, inilah. Ini dewan, ini dewan Budaya tadi ya. Uh, ini Kementerian. Uh, inilah Aswara. Uh, ini Aswara ya. Aswara ini bagi pelajar-pelajar yang minat kepada seni, seni teater, nak jadi penulis skrip, nak kembangkan kita punya bakat dalam bahasa dan sastra boleh masuk kepada aswara kesenian ha, semua kamu boleh kamu boleh mohon di dalam aswara ni ya okey kamu boleh mohon ya di dalam aswara ini okey kamu boleh mohon masuk dalam aswara ni ya okey cikgu harap kamu faham ya aa, peranan uh, Kementerian ni, peranan-peranan ini yang nak martabatkan uh, dasar kebudayaan ni. Okey, ah ni. Lagi citra warna, penganjuran citra warna Malaysia yang melibatkan pelbagai kaum dan budaya ya. Pada awalnya citra warna ini diadakan untuk mempromosikan Malaysia ya. Mempromosikan Malaysia kepada pelancong. Setiap tahun diadakan di Dataran Merdeka pada bulan Mei. Okey, pakaian, kebudayaan, tarian dan juga nyanyian rakyat. Inilah program-program yang diadakan Dan ini pula peranan tokoh-tokoh Yang banyak terlibat dalam bidang uh, Kesenian di Malaysia ni ya Antaranya seperti ini uh, Azza Aziz uh, Beliau ni adalah anak kepada Ungku Aziz ya Azza Aziz uh, memang beliau ni banyak Terlibat uh, Dikaitkan dengan uh, pe Penggiat budaya ya uh, Bawan ni pula uh, sasrawan uh, Penulis uh, sasrawan Uh, Lim Swie tin, ha, ini pula wakil kaum India yang, me yang mengangkat kesenian gitar tu ya, dan ini pula pemain biola yang juga uh, mengangkat muzik asli ha, tradisional ya. Kesembangan-sembangan mereka membudayakan masyarakat dan kebudayaan bangsa, menggalakkan ya hasil seni tempatan bermutu tinggi. Dan ni paling penting memartabatkan kazana asli negara, alright? Ha, dan ini ha, citra warna tadi ha, sayangnya tahun lepas tak dapat nak tengok ha, semua program-program seperti ini tak dapat nak dilihat, okay? Ha, inilah inilah kemeriahan kita ya setiap tahun kalau macam cikgu ni Dapat tengok di TV sahaja ya, kalau citra warna yang, yang diadakan uh, di dataran merdeka ya. Uh, dekat tempat Cikgu pun ada juga citra warna sebegini, tetapi uh, beretnik di sini sahajalah ya. ya. Uh, ini kamu nampak setiap tahun. Nah boleh kamu nampak di TV ni uh, ataupun melihat sendiri di hadapan mata ya. Uh, inilah yang berlaku. Uh, citra warna Malaysia ya. Inilah dia citra warna Malaysia. Okey, okey ini dia citra warna Malaysia. Okey, jadi a uh, cikgu dah sentuh empat topik ya. Ha uh, ni usaha-usaha yang nak memartabatkan perpaduan daripada awal. Lepas tu berkaitan dengan dasar pendidikan, kemudian penggunaan bahasa Melayu, uh, peranan UKM, peranan DBP, uh, akta bahasa Melayu, okey memartabatkan bahasa dalam sistem pendidikan, kemudiannya dasar kebudayaan. Jadi semua dasar-dasar ini semuanya berfokuskan kepada perpaduan. Kerana melalui perpaduan inilah yang membawa kepada kesejahteraan pada negara. Okey, boleh faham ya? Okey, cikgu ada beberapa minit saja lagi. Okey, sebelum cikgu berikan kamu link yang terakhir. Eh, sorry. ke mata kredit yang terakhir. Okey, cikgu akan berikan dahulu ini ya. Okey, uh, suka cikgu ingatkan uh, supaya kamu mengisi ya. Ah uh, okey, uh, ada cikgu nak uh, a Ada cikgu nak tunjuk ni. Ha uh, bagi peringatan esok. Esok ah uh, ni esok adalah hari jadi Akademi Youtuber ulang tahun Ayu yang pertama. So semua pelajar dijemput untuk tonton ya untuk tonton di handphone masing-masing. Ha, kita saksikan daripada pukul 9 sampailah pukul 12. Okey jangan lupa ya. Dalam majlis ini nanti ada ha, cabutan bertuah. so jadi kamu jangan lepaskan. Ha, borang akan dikeluarkan. mana tahu borang tu akan tutup awal kan. Jadi borang akan dikeluarkan untuk kamu isilah mungkin macam tu. Dan kamu tunggulah kalau anda bertuah ya Jadi esok stay tune pukul 9 Nantikanlah link-link sebaran itu di Edidik uh, Junior uh, Di apa-apa juga saluran uh, Telegram uh, Yang berkaitan dengan Akademi Youtuber ya Dan uh, ini antaranya lah Antara bahan-bahan Antara hadiah-hadiah cabutan bertuah uh, Kamu nampak ya Ah, okay, ya betul. Okay. Okay, jemput semua nonton ya. Sama ada kamu ahli IDD ataupun tengah menunggu. Ah, Teng tengah, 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 tengah -teng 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 menunggu nak menjadi ahli IDD. Ah, join dulu. Tengok dulu macam mana syarat nanti. Ha, ini antaranya ha, headphone ya. Ha, dan ha, kerusi ni. Kerusi ya. Ha, ah, cikgu macam mana? Shadow, ah, nanti esok tunggu ah, di handphone pukul 9 ya. Pukul 9 akan diadakan ni. Uh, ulang tahun Akademi YouTuber. Pukul 9 sampai lah pukul 12. Ha, Jadi bukan ni sahaja ya. Banyak lagi persembahan lain ya yang kamu yang kamu akan saksikan. Selain daripada cabutan bertuah ni ya. Jadi boleh tengok Shadow. Ah, boleh tengok ya. Kamu tunggu saja link-link yang akan keluar, yang akan bertebaran. Ha, di seluruh kamu punya media sosial ya yang berkaitan ataupun pergi saja ke portal akademi youtuber okey ah ha, ni antaranya lah baju ha. Okay okey boleh faham ya ah ha, cikgu dah beritahu esok save the date jangan lupa 9 pagi okey right. sebelum tu ah ha, cikgu dah kata ni jangan lupa ya ha, bagi yang belum pun memiliki email EDD boleh daftar ya boleh buat permohonan memang memerlukan kesabaran ya sebab terlalu banyak uh, queue sekarang ni ah ha. okay dan selepas ni kamu boleh uh, tengok jadual yang seterusnya di dalam uh, jadual tuition online percuma ini di dalam portal academyyoutuber.com okay jadi untuk mata kredit ni kamu boleh isi 12 jam ya Okay, untuk mata kredit ni kamu boleh isi uh, dalam tempoh 12 jam. Alright. Sebelum tu cikgu berikan kamu dahulu uh, ni Telegram uh, bagi siapa-siapa yang belum pun masuk ke dalam grup Ayu Sejarah ni SPM 2021 boleh masuk ini uh, Telegram sahaja ya grup Ayu Sejarah SPM 2021 dan ini sekarang adalah link e-sijil. Uh, link e-sijil. Okey, jangan lupa link e-sijil sambil menunggu kod yang terakhir. Kamu boleh isi ya. Link e-sijil uh, ini. Dan uh, jangan lupa kod laluan untuk e-sijil ini. Hashtag. Hashtag. Huruf besar kelas IUIDD. Ya. Kelas A U E D D Semua huruf besar Ini untuk kata laluan kepada Link isi sijil Hashtag Kelas A U E D D Okey dan yang ni pula uh, Cikgu akan share pula adalah link uh, Mata kredit uh, Malas uh, kamu mungkin susah nak buka portal kan uh, Terus sahaja buka link ni untuk kamu isi nanti link mata kredit. Okey, sebelum tu, nah sebelum cikgu akhiri kita punya kelas, cikgu ucapkan berbanyak-banyak terima kasih ya yang mengikuti kelas cikgu daripada awal 9.30 tadi sampai lah sekarang. Mungkin kamu bukan pelajar tingkatan 5 sepenuhnya, mungkin ada tingkatan 2, 3, 4 ya. Tapi tak apa, inilah ilmu-ilmu yang perlu kamu tahu berkaitan dengan negara kita ya, Malaysia. Jadi aa, sebagai tanda penghargaan, kamu bolehlah subscribe cikgu ya dan kamu letak loceng notification untuk kamu lihat apakah video-video nanti yang cikgu akan uh, post, aa, cikgu akan update, uh, sama begitu juga dengan tuition. untuk kamu update tuition-tuition yang akan cikgu adakan. Okey, jangan lupa sedikit iklan aa, pada Ahad nanti pukul 8 suku adalah tuition daripada cikgu Masrina. Rina. CM Kaizen yang akan menyambung topik bab 8 dan juga pukul 9.30 kelas Cik Gunio untuk pelajar tingkatan 2 ya. Jadi sebelum Cik Guah Hiri, jangan lupa setia mengikuti tuition online percuma daripada Ayu ini. Okay, kerana selama sekali percuma, insyaAllah selamanya percuma. Okay, terima kasih sekali lagi Alintan, ya, aktif menjawab hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Semoga kamu semua mendapat manfaat ya kepada pengajaran cikgu pada hari ini dan rajin-rajinlah kamu rujuk katalog ya katalog mata ganjaran dan kumpul mata ini, mata kredit ini banyak-banyak tebus hadiah di sambil anda mendapat ilmu ilmu dapat hadiah pun dapat nah, itulah. Kelebihan mengikuti tuition online percuma ini ya. Okey, baik sebelum cikgu tutup. Ha, cikgu berikan. Cikgu harap, cikgu harap kamu telah subscribe ya. Subscribe cikgu. terima kasih yang telah mengsubscribe. Okey dan cikgu berikan kod mata kredit yang terakhir ya. Okey kod mata kredit yang terakhir adalah kosong. Okey. Kod mata kredit yang terakhir adalah kosong. Kosong. kod mata kredit yang terakhir adalah kosong. Ha, kosong. Okay, sekali lagi, terima kasih banyak-banyak yang mengikuti kelas. Kita jumpa lagi insya Allah pada minggu hadapan. Okay, bye-bye. Okay, jangan lupa besok ya. Jangan lupa besok tunggu pukul 9 untuk melihat upacara perasmian ataupun pelancaran ha, hari jadi ayu yang pertama ulang tahun hari jadi ah uh, ulang tahun ayu yang pertama okey kita jumpa lagi bye bye berita baik untuk semua. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi Youtuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut dibawahkan kepada anda